Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar mempertahankan tindakan pegawainya menahan ahli Parlimen Pandan Rafizi Ramli yang dibuat di luar pintu masuk Parlimen. Ini kerana penahanan itu katanya dibuat mengikut lunas undang-undang. Saya mempertahankan tindakan pegawai-pegawai saya dalam melaksanakan tanggungjawabnya. Ya, ya, pengkritik akan terus mengkritik bagaimana kita menangkapnya, kenapa tangkap di situ, tapi itu tidak menjadi hal bagi kita selagi ia mengikut SOP kita. Dan penahanan naib Presiden PKR itu dibuat selepas mendapat pengesahan Ketua Akaunten Negara bahawa maklumat yang didedahkan Rafizi tertakluk di bawah Akta Rahsia Rasmi OSA. Tan Sri Khalid ditemui selepas majlis penutup mesyuarat Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti di Ibu Pejabat Kontijen Johor Bahru. Naib Presiden PKR itu ditahan Selasa lalu kerana mendedahkan kandungan dokumen kerajaan yang diklasifikasikan sulit mengikut Akta Rahsia Rasmi OSA 1972. Dia kini direman selama 3 hari sehingga esok.